Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM mengesahkan seorang pegawai tinggi polis bergelar Datuk telah memberi keterangan dipercayai berhubung kes pengubahan wang haram RM6 juta. Pengarah Bahagian Siasatan SPRM Datuk Mustafa Ali memaklumkan pegawai polis berkenaan memberi keterangan di Putrajaya Selasa lepas. Sebenarnya pegawai polis yang kita panggil itu adalah untuk kita ambil keterangan dia, rakam cakapan. Ya, dia telah memberi kerjasama yang baik dan keterangan telah diambil. Tidak ada tangkapan pun dibuat sebenarnya. Okey, itu saja kenyataan saya. Kes apa itu? Tak perlu saya lanjutkan lagi, tetapi telah memberi kerjasama yang baik untuk penyiasatan yang dijalankan oleh SPRM. Dalam penyiasatan kita, memanglah kita menjalankan penyiasatan dengan telus, profesional, bebas, dan kita adalah beberapa tindakan siasatan lagi yang kita akan jalankan. Kita panggil dia ke pejabat dan dia telah datang ke pejabat kita dan kita rakam percakapan. Beliau bagaimanapun enggan mengulas lanjut berkaitan kes itu serta dakwaan penemuan wang tunai di rumah pegawai polis berkenaan. Tambahnya pegawai lain akan dipanggil untuk membantu siasatan. Sebuah akhbar melaporkan pegawai tinggi itu dipanggil memberi keterangan bagi membantu siasatan SPRM terhadap tiga pegawai polis berhubung kegiatan pengubahan wang haram RM6 juta. November lepas, ia juga melaporkan tiga pegawai terbabit yang masing-masing berpangkat Deputy Superintendent, Assistant Superintendent serta Sergeant ditahan berasingan dan ketika ditahan, SPRM turut menemui wang tunai lebih RM1 juta, tiga jam tangan berjenama Rolex selain sejumlah barang kemas. Siasatan awal Suruhanjaya itu mendapati kegiatan pengubahan wang haram ini membabitkan nilai jutaan ringgit. Dua daripada pegawai yang ditahan bertugas di Johor, manakala seorang lagi di Seremban, Negeri Sembilan. Seorang daripada mereka disyaki terlibat dalam aktiviti pengubahan wang haram membabitkan jumlah RM1.7 juta, manakala seorang lagi RM4.3 juta. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 4-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001, Akta 613 dan Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009.